Esa. Hasta tú mismo voy a decirle, mantuviste a un calor. Neno. How is Neno? Kana-san. Kana Faran. Faran. Nak Faran. Nak Faran elu kan. Sakau kan. Bu, ini memang bila naik flat ni. Naik flat ni nak akan pening sih. Nak okot nun. Sama benar nun. Melfi ni upah nak balik. Maka nak benar nak nun. Sini aku kan lu. Una umna okot ni. Kamu nak juga? Ah. Nah, kalau nan obah, kalau on hamsi musa kasai. Hah? Nah, kalau ay hambu mew nam musa kasai. Hambu apa nale ne? Ah, ya. Kalau on ham. Itu mesti awak kalau misa. Isnino. Ah, isnino. Kana-san. Kana Faran. Faran. Nak Faran. Nak Faran elu kan. Sakau kan. Bu, ini memang bila naik flat ni nak akan pening sih. Gila. Nak okot nun. Sama benar nun. Melfi ni upah nak balik. Maka nak benar nak nun. Sini aku kan lu. Una umna okot ni. Kamu nak juga? Haa. Nah, kalau nan obah, kalau on hamsi musa kasai. Hah? Nah, kalau ay hambu mew nam musa kasai.